Tak apalah kalau macam tu. Assalamualaikum. Kejap pakcik. Boleh saya bantu? Pakcik ni nak cari Al-Quran yang ada pen. Dia berbunyi macam tu. Oh, main kalang. Ada pakcik? Saya tunjuk. Ah, boleh? Boleh? Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Nun, mau balik raya tu tahun ni. Tahun lepas abang berai seorang tu. Takkan tahun ni abang nak berai seorang lagi. Bukan tak nak balik, tapi keadaan sekarang PKP. Lepas tu tak boleh enter negeri. Tak boleh buat apa juga, Pak. Dah, iya ke? Tak apalah kalau macam tu. Assalamualaikum. Bah, bukan tak nak tapi... Saya betul lagu ni. Tak jadi. Pakcik? Eh? Pakcik okey? Eh, berapa harga radio ni? Harga dia RM39, pakcik. Oh. Main kalam tadi pakcik berminat ke? Berminat. Boleh jadi key jadilah nak? Boleh. Jom kita ke kaunter ya. Okey. Macam ni ke nak? Ah, boleh? Okey, 1, 2, 3. Hello, ni AF Computer. Okey, macam ni, saya nak tempah... Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Assalamualaikum. Allahu Akbar wa lillah. Assalamualaikum. Ada orang? Kami datang. Sila masuk, sila masuk, sila masuk. Sila, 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 sila. Anak-anak, sila, sila. Masuk. Sila, sila, sila. Abang sihat? Sihat. Alhamdulillah. Bah, maaf tak dapat balik tahun ni. Tak apalah nak. Budak-budak AF ni ramai beraya kat rumah abang ni. Jangan risaulah. Abang
Kami dari AF Komputer ingin mengucapkan selamat.